orang-orang yang menjaga ibadat puasanya di hari akhirat nanti menjadi tetamu VIP. Disediakan bagi mereka satu pintu khas yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nama pintu tersebut Ar-Rayyan. Ar-Rayyan ialah satu pintu khusus kepada orang yang berpuasa direct ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Akan diseru di hari akhirat nanti, aina saimun? Mana orang-orang yang menjaga ibadat puasa, mereka dijemput untuk masuk ke pintu Ar-Rayyan, pintu ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Apabila orang-orang yang berpuasa masuk, orang yang tak puasa mereka tak boleh masuk ke pintu ini. Ada manusia yang bersembunyi tidak berpuasa di dunia ini, tidak dapat dikesan. Mereka ponteng puasa, tidak ada yang mengetahuinya. Tetapi di hari akhirat nanti akan terzahirlah penipuan ini, bahawa mereka disekat daripada masuk melalui pintu Ar-Rayyan ini. Moga-moga kita semua diizinkan oleh Allah untuk masuk ke pintu Ar-Rayyan dan seterusnya melangkahkan kaki ke syurga Allah Subhanahu wa taala.